Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibir rahman wa sayyidil akwan al-hadir ma'a man salla alaihi fi kulli zaman wa makan wa ala alihi wa sahbihi wa tabihi bi ihsan. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ilahana anta maqsudana wa ridhaka matlubana a'tina mahabbataka ma'rifatak. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah SWT yang telah memanjangkan usia kita hari ini, hari 2 Ramadan. Ya, syukur pada Allah yang telah sampaikan kita pada tanggal 2 Ramadan. Dapat kita beribadah puasa Ramadan dan dapat kita sama-sama mengikuti pengajian puasa Ramadan dalam tazkirah Ramadan yang kita adakan pada setiap hari jam 5.30 petang. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Syukur padamu ya Allah atas nikmat yang kau telah berikan pada kami. Lakal hamdu wa lakal syukru. Ya para jemaah sekalian, para tetamu-tetamu, para kekasih-kekasih Allah, apa khabar semua? Alhamdulillah, mudah-mudahan Allah Ta'ala kurniakan sihat walafiat, panjang umur dalam amal dan ibadat, dan kekal dalam taat kepada Allah Ta'ala sampai ke akhir umur kita, dan dibangkitkan kita bersama-sama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ya para jemaah sekalian, menyambung kembali kita dalam tazkirah Ramadan, di mana dalam tazkirah Ramadan kita pada pelajaran semalam kita telah memulakan dengan kita membaca kitab Marhaban Ya Ramadan, menyambung daripada pelajaran tentang pengajian puasa kita. Ya, kepada para tetamu-tetamu kekasih-kekasih Allah, para penonton yang dihormati, anda kata kalau kita ada kawan, ada yang friend bersama-sama kita di dalam kita punya FB, boleh kita share lah akan apa yang sedang kita lakukan ini daripada tazkirah Ramadan. Boleh kita tag mereka supaya mereka juga dapat manfaatnya insya-Allah. Apa yang kita akan isikan dalam tazkirah Ramadan tidak lain dan tidak bukan melainkan hanya sebagai untuk kita mengulang kaji pengajian kita tentang puasa Ramadan dan untuk kita menambahkan taat kita kepada Allah SWT. Semoga Ramadan tahun ini benar-benar menjadi Ramadan yang istimewa. Memang sudah istimewa pun, tak pernah kita dapat Ramadan seperti ini sepanjang-panjang umur kita. Alhamdulillah. Apa istimewanya? Tahun ini kita berada di rumah. Tahun ini kita full time dengan ibadat pada Allah. Tahun ini kita tak ada sibuk dengan dunia. Alhamdulillah, syukur padamu ya Allah atas nikmat Ramadan yang istimewa ini. Amin ya rabbal alamin. Ya para jemaah sekalian rahimakumullah. Dalam pelajaran kita yang semalam kita telah pun membicarakan daripada perkara-perkara sunat-sunat di dalam kita berpuasa. Kita telah sebutkan tentang menyegerakan berbuka puasa, melambatkan makan sahur, dan kita juga telah menyebutkan tentang banyakkan kita ikuti pengajian dan taklim, dan demikian juga kita melakukan solat tarawih, dan kalau boleh sempurnakan 20 rakaat, ya, dan demikianlah juga kita mengerjakan solat witir selepas tarawih, dan demikianlah kita pun menyambung kembali lagi dalam pelajaran kita hari ini, iaitu dengan sunat-sunat daripada sunat-sunat kita berpuasa Ramadan, ialah kita yang ke-10 yang di mana telah disebutkan oleh kita punya pengarang kita Al-Habib Said Muhammad Amin bin Idrus Al-Idrus. Beliau seorang ahli bait keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bermukim di Madinah, dan beliau mengambil pengajian dia, ilmunya daripada gurunya yang sangat alim lagi sangat faqih, iaitu al-alim al-allama al-faqih, iaitu Habib Zain bin Samit. Semoga kedua-dua mereka dipanjangkan umur dalam sihat walafiat dan ditinggikan darjat mereka dan dirahmati mereka dan dikurniakan barakah ilmu mereka kepada kita semua. Marilah kita hadiahkan kepada kedua-dua guru kita itu suratul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim.
siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Yang menyambung daripada sunat-sunat di dalam kita berpuasa Ramadan, maka yang ke-10 memperbanyakkan iktikaf, dan sunat dianjurkan pada 10 malam yang terakhir di bulan Ramadan kerana di dalamnya terdapat malam yang dinamakan Lailatul Qadar, yang di mana seibadat dalam malam tersebut lebih baik daripada ibadat 1000 bulan, sebagaimana firman Allah Ta'ala, Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Beribadat pada malam Lailatul Qadar adalah lebih baik daripada 1000 bulan. Dan 1000 bulan itu kalau kita kira jumlah tahunnya 83 tahun 4 bulan. Ya, para jemaah kekasih-kekasih Allah, sebenarnya kita ni beribadat pada Allah Ta'ala tak kira tempat. Tetapi tempat yang paling baik sekali di atas muka bumi ini ialah masjid, rumah Allah. Namun demikian, itu tidak terbatas pada rumah Allah sahaja. Bahkan di mana-mana pun kita boleh beribadah. Andai katalah kalau kita berada di tempat yang rumah Allah dibuka seperti masa tahun-tahun yang lepas, dan mudah-mudahan pada tahun yang akan datang juga, maka kita dapatkanlah masa untuk beriktikaf di dalam rumah Allah di masjid sepaling kurang 10 malam terakhir pada bulan Ramadan. 10 malam terakhir bulan Ramadan. Kenapa? Kerana itulah dia yang telah dilakukan oleh baginda Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam tak pernah miss. Setiap tahun 10 malam terakhir Nabi sallallahu alaihi wasallam beriktikaf. Iktikaf tu dengan artinya tidak keluar-keluar daripada masjid, melainkan hanya darurat sahaja. Itulah yang dilakukan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam setiap tahun, melainkan pada tahun yang Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat, baginda iktikaf 20 hari, bukan 10 hari, 20 hari di dalam Masjid An-Nabawi. Dan iktikaf itu bermula, kalau sekira kita ambil 10 malam, bermula daripada malam 21 Ramadan. Maghrib, malam 21 Ramadan, kita sudah masuk dalam masjid dan kita niat nawaitu sunnatul i'tikaf fi hadzal masjid lillahi ta'ala. Kita niatkan supaya dapat kita pahala i'tikaf. Kalau tak niat, tak adalah, sebab niat itulah amalan tu bergantung pada niat. Jadi begitulah dia para jemaah sekalian ya. Kalau kita pergi ke masjid mana-mana pun untuk kita belajar agama, untuk kita datang solat fardu, kita jangan lupa kita niat iktikaf. Kenapa? Sebab pahala iktikaf ni sangat besar sekali. Dalam sepotong riwayat hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan bahawa sesiapa yang iktikaf dalam masjid buat satu masa, maka Allah Ta'ala menjauhkan dia dengan neraka. Di antara dia dengan neraka ialah 3 batas sungai. Dan setiap satu batang sungai lebarnya seperti lebar langit dengan bumi. Masya Allah. Lebar langit dengan bumi. Subhanallah. Itulah dia. Kalau 3 batang sungai, lagi lebar, lagi jauh dia daripada api neraka. Tapi kalau ada niat, itulah sebab kita kalau masuk dalam masjid tu, kita niat nawaitu sunnatul i'tikaf. Tapi kita kena ada wuduk lah. Itu yang paling terbaik sekali. Ibadat dalam masjid ni, kalau ada wuduk tu, mana sempurnalah ibadah dia. Dan tetapi kalau sekiranya dia beriktikaf 10 malam terakhir, dia tak ada tambah niat apa-apa, cuma memadai dengan dia letak niat tambahan, aku niat ikut sunnah Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi sekarang ni ustaz macam mana ni? Iktikaf kita niat buat pun tak boleh. Jadi Nabi iktikaf sampailah pada malam hari raya. Malam 1 Syawal lepas maghrib, Nabi sallallahu alaihi wasallam sudah bubar, sudah keluar pada iktikaf. Jadi kalau kita ada kesempatan, kalau panjang umur pada tahun yang akan datang, ya Allah, panjangkanlah umur kita semua dalam tahun ibadat pada tahun akan datang, ya Allah, dapat kami beriktikaf dalam rumah-Mu, ya Allah. Dan iktikaf ini bukan hanya untuk lelaki, bahkan untuk perempuan pun ada. Kalaulah keadaan masjid itu ada tempat khas untuk wanita. Kalau tidak, tak bolehlah ya. Sebab jangan sampai jadi berlaku perkara yang tak diingini. Jadi begitulah Nabi sallallahu alaihi wasallam iktikaf dalam masjid. Habis sekarang ni COVID-19 ni, kita masjid pun tak buka ustaz. Macam mana kita nak iktikaf? Jangan kita lupa, ibadat kita berada di mana-mana.
Jadi kalaulah kita tidak dapat beriktikaf di masjid, kita berada di rumah kita pun, kita iktikaf juga. Ustaz, boleh ke iktikaf kat rumah? Itu istilah saja. Istilah segi bahasa, iktikaf tu makna kita berdiam diri di satu tempat. Berdiam diri di satu tempat. Itu nama iktikaf dari segi bahasa. Jadi kita duduk di rumah. Kita duduk di rumah buat apa? Buat ibadat. Jangan kita hanya leka dengan, maaf kata ini dekat air raya dah, sibuk sana sibuk sini. Tapi Alhamdulillah tahun ini Allah Ta'ala ikat kita. Bazar pun tak ada. Tak ada nak pergi ke bazar, nak pergi shopping, tak ada. Pasal tak boleh. Ini sekarang COVID-19, semua orang kena duduk rumah. Alhamdulillah, ini satu nikmat tuan-tuan. Habis nak buat apa? Ibadat. Jadi selain daripada kita solat tarawih, kita baca Quran, selain kita berzikir, kita buat apa-apa amal-amal kebajikan yang kita dapatkan pahala daripadanya, insya-Allah. Jadi itulah dia tuan-tuan ya. Jadi walaupun kita membaca dalam kitab ini mengatakan memperbanyakkan iktikaf, tapi ialah kita dapat amalkannya dengan kita berada dalam rumah kita. Sunat yang ke-11, sunat memberi nafkah kepada keluarga dan kerabat pada bulan Ramadan dengan ukuran yang lebih daripada bulan-bulan yang lain jika memiliki kemampuan. Alhamdulillah, kita dikurniakan rezeki. Alhamdulillah, kita ada juga bantu keluarga-keluarga susah. Ada antara mereka keluarga kita, adik-beradik kita. Ada antaranya kita tak kenal. Tapi kalau kita ada rezeki pada bulan Ramadan, lebihkanlah sikit, tak apa. Kenapa? Memberikan mereka gembira. Gembirakan seorang Muslim dalam bulan Ramadan, Masya Allah, dia mendapatkan keridhaan Allah, menggembirakan Allah SWT. Jadi begitulah dia para jemaah sekalian ya. Andai kita ada kelebihan, kalau tidak maka itu tidak ada satu paksaan. Bahkan kita sekarang ini pun banyak jalan-jalan untuk kita bersedekah. Dengan kita masuk tabung di masjid, kita masuk tabung, ustaz mana tabung masjid? Tak ada. Kita online, sekarang semua online. Di mana ada persatuan-persatuan ya, kebajikan untuk bantu orang fakir miskin online, Alhamdulillah. Dan ini pun satu nikmat juga. Kenapa? Kerana kita boleh memberi tanpa diketahui oleh orang. Subhanallah, online saja. Yalah, tapi kadang-kadang nama kita tu keluar juga dalam kita punya transfer tu. Tapi tak apalah, itu kita antara kita dengan Allah SWT. Yang penting Allah Ta'ala mengetahui apa niat hati kita. Dan yang ke-12-nya, menjaga lisan dari caci maki orang lain. Dan jika dicaci maki oleh orang lain, maka disunatkan untuk mengingatkan dirinya dengan lafaz, inni saim, sesungguhnya aku dalam keadaan berpuasa. Jadi begitulah kita jaga lidah kita. Jangan kita bergaduh, jangan kita maki hamon, jangan kita bertengkar, jangan. Bulan Ramadan ni kita kena bersihkan diri kita pada dosa. Dosa yang lama tu kita nak minta ampun. Dosa yang sekarang nak kita buat, jangan buat dosa. Astaghfirullahalazim. Lidah ni lah yang kata Nabi SAW, tidaklah manusia itu dihumbankan ke dalam neraka, melainkan kerana lidahnya. Lidah ni lah dia punca yang paling banyak sekali membawa manusia masuk dalam neraka. Sekarang ini bukan kata lidah tu bercakap. Kadang kita punya jari kita pun bercakap. Cari macam mana bercakap ustaz? Sekarang ni dengan kita type, kita hantar mesej, hantar FB, kita mengata orang, menghina orang. Ini pun merupakan sebagai penghinaan, mencaci maki orang. Apalagi kita menuduh orang yang tak bersalah. Ini semua dosa-dosa sama seperti mengumpat yang akan menghumbankan kita dalam neraka. Na'udzubillah min zalik. Jadi kita jagalah diri kita dalam masa Ramadan ni. Kita tak maulah campur urusan hal orang. Kita tak maulah campur hal urusan sesiapa pun. Kita hanya diri kita dengan Allah Ta'ala saja. Sebab kita semua besok mati, Allah Ta'ala tak tanya apa orang tu buat, apa orang ni buat. Allah tanya kepada apa yang kamu buat ini. Apa Allah Ta'ala kata? Iqra' kitabak kafa binafsikal yawma alaika hasiba. Bacalah kitab kau, kitab buku kau, buku amalan kau. Mencukupilah engkau dengan apa, dengan ada yang tertulis dalam kitab itu. Maknanya apa? Kitab kita tu penuh dengan segala perbuatan kita. Percakapan kita, penglihatan kita, pendengaran kita, tulisan kita, pergaulan kita. Daripada kita bangun tidur sampai kita tidur balik. Semua tu ditulis oleh malaikat yang ada di kanan dan kiri kita. Sebab itulah sini kita waspadalah ya. Kita cubalah jadikan Ramadan ini Ramadan yang dapat mendidik jiwa kita, rohani kita, mendidik akhlak kita, mendidik sifat
sifat-sifat mulia. Sifat orang yang mulia itu apa? Di antaranya iaitu man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Siapa yang beriman pada Allah dan hari akhirat, hendaklah dia berkata yang baik atau diam. Kita cakap ni, nanti ada orang terasa hati, nanti ada orang tersinggung. Sudah, jangan cakap. Kita diam. Kalau kita cakap, ini aku cakap bagus ni, nanti orang dapat manfaatnya, dapat dia amalkan. Kita cakap. Jadi macam itulah dia tuan-tuan ya. Kita bila dalam beribadat puasa ni, kita sebenarnya sedang melalui madrasah Ramadan. Madrasah tu sekolah. Sekolah bukan sekolah kita masuk sekolah, tidak. Tapi satu pengajian, satu tarbiyah, pendidikan rohani dari Allah SWT. Subhanallah tuan-tuan. Ini ibadat Ramadan ni luar biasa. Bukan luar biasa kerana COVID-19 saja. Tapi luar biasanya dia adalah satu tarbiyah, pendidikan direct pada Allah. Jaga mata, jaga lidah, jaga hati kamu, jaga kamu perbuatan. Masya Allah. Ini kalau orang yang dapat menghayati ibadat Ramadan yang sebenar-benarnya, ya. Allahumma ya Allah, jadikanlah kami daripada golongan yang dapat menghayati Ramadan dengan sebenar-benarnya, ya Allah. Ya Allah, ubahkan diri kami. Kami tak mau jadi hamba yang derhaka. Kami tak mau jadi hamba yang mengotori diri kami dengan dosa-dosa, ya Allah. Dosa yang lama dah sangat banyak. Kami tak mau lagi tambah lagi dosa yang akan datang. Ya Allah, bersihkanlah kami daripada sekian dosa kami, yang zahir dan yang batin, yang besar, yang kecil, yang kami tahu, yang kami tidak tahu, yang kami telah bertaubat, kemudian kami ulangi lagi, ya Allah. Ampunkanlah kami. Kau telah janjikan bulan Ramadan ini bulan rahmat, bulan maghfirah, bulan pengampunan dosa. Ampunkanlah kami, ya Rahman, dengan berkat syafaat Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Dan begitulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, jika seseorang di antara kamu berpuasa, kemudian diajak berbicara buruk atau caci maki, maka ucapkanlah, sesungguhnya aku dalam keadaan berpuasa. Jadi begitulah dia, ya. Kalau kita ada orang yang nak ajak gaduh, maki hamun kita, nah cakap kasar kita nak puasa ni, nak balas ke tak balas ni? Jangan. Kita cuma cakap pada dia, aku puasa. Maknanya dia fahamlah, orang berpuasa ni bukan boleh nak bergaduh. Jadi kalau dia teruskan caci maki dia, biarkan dia. Jangan kita lawan. Kenapa? Itulah orang yang tak betul. Kenapa tak betul? Dia cakap sorang-sorang diri dia. Kalau kita dah berlawan dengan dia, maknanya dia ada geng. Kita jadi orang yang membalas dia. Tapi bila kita biarkan dia sorang-sorang terpekik-pekik, dia mengata-ngata, orang bertengok dia ni tak betul lah cakap sorang-sorang. Nampak tuan-tuan? Tapi kita sabar. Dan kita kalau nak cakap, Ustaz, kita nak sebut ke aku puasa, kita tengoklah juga, ya. Kalau kita cakap dengan orang tu tak ada manfaat, orang tu pun dia bukan orang yang Islam, dia pun tidak tahu apa itu puasa, tak perlulah. Kita cuma dalam hati kita kata, aku ni puasa, aku puasa, jangan, aku puasa. Sabar-sabarkan diri kita. Tapi kalau sekiranya kita dengan orang Islam, kita bagi tahulah, aku ni puasa, jadi dia pun sedar. Kalau di Ramadan, dia pun puasa juga. Jadi dengan itu kita dapat sabarkan diri dia dan dapat sabarkan diri kita juga, ya. Yang ke-13 daripada perkara yang disunatkan dalam berpuasa ini, tetap menjaga diri agar berbuka dengan makanan yang halal. Jadi begitulah dia, ya. Jangan jadi sampai kita berpuasa dari yang halal dan tetapi bila kita berbuka dengan yang haram. Astaghfirullah. Macam mana tu? Yalah, kalau pendapatan daripada hasilnya haram, atau tipu daya, atau ambil hak orang, kita makan hak orang, jangan. Sebab ini makanan, dia satu suap makanan yang haram, 40 hari semayang tak diterima Allah. Satu suap 40 hari semayang tak diterima Allah. Na'udzubillah min zalik. Ya Allah, kau jadikanlah rezeki kami rezeki yang halal, rezeki yang diberkati, rezeki yang menguatkan kami untuk taat padamu, bukan rezeki yang membuat kami dosa dan maksiat padamu, ya Allah. Dengan barakah syafaat Nabi Rasulullah SAW. Allahumma amin ya rabbal alamin. Itulah sekadar ringkas sunat-sunat yang dilakukan dalam ibadah puasa. Puasa Ramadan, lebih-lebih lagi lah, ya, puasa Ramadan atau puasa-puasanya yang sunat yang lain.
masuk kita dalam membicarakan perkara-perkara yang makruh dalam berpuasa. Yang makruh ni mana tak disukai lah. Yang tak disukai itu termasuklah perkara yang menghilangkan pahala puasa ataupun mengurangkan pahala puasa kita. Di antara perkara-perkara yang hukumnya makruh jika dilakukan dalam keadaan berpuasa ialah merasai makanan atau minuman tanpa ada keperluan dalam keadaan berpuasa. Dan jika diperlukan seperti tukang masak, hukumnya boleh, harus jika tidak ditelan dan tidak makruh. Jadi macam itulah merasa makanan atau minuman. Kalau orang yang tukang masak, memanglah diperlukan. Nak rasa ni kita dah masak bubur ni, orang nak buka puasa ni. Ini bubur aku ni terlebih garam ke, kurang garam ke, asam ke, macam-macam. Jadi itu tak apalah, itu memang perlu. Tapi syarat jangan ditelan. Telan batal. Tapi dia lepas dia rasa, dia komo-komo dia buang. Itu tak batal dan tidak rosak dan tidak makruh. Tapi yang makruh siapa? Inilah kita orang lelaki lah. Balik-balik rumah, oi, masak apa tu kat dapur? Rasa sikit, bang, abang ni puasa. Rasa je lah. Ini makruh ni. Walaupun kita kata kita tak telan, tapi itu makruh, jangan kita lakukan, ya. Yang kedua, makruh terlalu kenyang ketika makan sahur kerana dapat menghilangkan faedah puasa. Jadi kita dah sebut semalam dah, ya. Kita makan sahur ni normal lah, biasa saja. Tak perlulah kita, besok nak puasa 8 jam ni, aku nak makan banyak-banyak ni. Itu bukan cara berpuasa. Kenapa? Tujuan puasa asalnya ialah untuk kita rasakan juga sikit kelaparan. Kenapa? Sebab dapat kita rasa insaf. Aku ni satu hari dah lapar macam ni tak tahan. Macam mana orang fakir miskin, macam mana orang pelarian-pelarian Syria, macam mana orang di Yaman, macam mana orang-orang yang tak ada makan. Allah, ini kita satu hari, diorang sepanjang tahun dengan keadaan demikian. Ini satu rahmat Allah, membukakan hati kita belas kasihan kepada mereka. Jadi begitulah dia para jemaah sekalian, ya. Kita dalam makan sahur, jangan kita makan berlebih-lebihan. Makan normal. Normal tu macam mana? Kalau kita makan dinner, makan malam atau makan tengah hari, berapa? Sepinggan? Sepinggan je lah. Kalau kita tak perlu makan banyak, tak perlu makan banyak. Sekadar itu saja. Habis ustaz nanti dah tengah hari lapar, tak apa. Itu memang lapar tu memang ada dia punya hikmah dia. Selain daripada apa kita sebut tu, banyak lagi hikmah-hikmahnya. Dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Dayyiqu majari syaitan fa inna syaitana yajri majrad dam ya bani Adam," atau kama qala alaihi salatu wasallam. Sempitkan laluannya syaitan kerana syaitan tu berjalan dalam saluran darahnya anak Adam. Makna di sini syaitan ini dia berkeliaran dalam tubuh badan kita dengan kita darah daging kita. Tetapi kita sempitkan dia dengan kita berpuasa. Jadi bila kita puasa kita lemah. Jadi ini kata-kata ini ada kebenaran dan ada kekiasan dia juga. Kebenaran memanglah bila orang puasa tu dia tak makan dia lemah. Tapi dia punya kiasan dia memanglah syaitan ni membawa pada nafsu kita. Dan apabila sihat kuat, kita punya nafsu pun bergelora. Tengok sesuatu pun nafsu kita. Tapi bila kita ada lemah, kita tak makan, jadi badan kita pun dah tak berlarat. Jadi kita tengok sesuatu pun, badan kita tak ada teringat kepada perbuatan dosa tu. Na'udzubillah, aku tak mau buat dosa macam ini. Sebab apa? Sebab kita pun dah lemah, tak kuat. Itu antara hikmahnya kita berpuasa. Itu banyaklah hikmah puasa yang antara telah kita sebutkan. Makruh, yang ketiga makruh banyak tidur waktu siang hari. Kenapa? Dapat menghilangkan faedah puasa. Inilah puasa tuan-tuan, yang maaf tuan-tuan. Kadang-kadang kita ni dah COVID-19, dah tak keluar rumah, tak pergi bekerja. Apa kita buat? Tidur je. Itu bukan cara kita puasa. Puasa inilah dia sebenarnya mencerdaskan kita. Ustaz, kita puasa kita lemah. Tidak, sebenarnya dengan puasa itu menyegarkan kita. Memang lemah dari satu aspek, tapi dia menguatkan diri kita. Apa kata Nabi SAW? Sumu wa tasihhu. Puasalah kamu dan sihatlah kamu. Sampai ada setengah-setengah doktor, mereka mengatakan bahawa badan kita ni perlu rehat juga. Kita yang perut ni, bila kita tiap-tiap hari dia kerja. Cuba kalau sekiranya kita, badan kita kerja 24 jam kerja saja. Penat dah ustaz, tak tahan. Perut kita pun sama juga. Tapi apabila kita tak makan, tak minum, kita berpuasa, alamak, terima kasihlah bos.
kau bagi aku rehat. Dia rehat. Bila dia rehat, dia sehat. Jadi ini antara hikmah puasa. Bahkan setengah-setengah doktor yang non-Muslim pun, mereka menganjurkan supaya tahan, jangan makan-makan. Kenapa tak ada makan? Bagi perut tu rehat. Subhanallah, kita Islam 1400 tahun dahulu dah sudah diajar oleh Nabi kita Rasulullah SAW memerintahkan untuk kita berpuasa. Jadi sebenarnya bila orang yang mengatakan, Ustaz kita puasalah, kita tak kuat. Tidak, itu adalah kata-kata yang salah. Bila kita puasa, kita bertambah sehat. Sehat jasmani dan sehat rohani. Dua-dua sekali kita dapat kesehatan. Subhanallah. Indah betul agama Islam kita. Ya Allah, syukur padamu ya Allah atas nikmat iman dan Islam. Cukuplah dua nikmat ni sebagai nikmat atas segala-galanya ya Allah. Lakal hamdu wa lakal syukru. Memang Islam tu indah tuan-tuan. Rugi kalau orang yang tak dapat menghayati keindahan Islam itu. Jadi kita dalam masa berpuasa jangan main tidur. Walaupun kita sudah sebutkan dalam pelajaran kita lepas, tidur orang yang berpuasa itu ibadat. Kenapa pula tidur orang puasa ibadat? Sebab bila kita puasa ni daripada saat kita mula masuk fajar sampai maghrib, seluruhnya kita puasa. Berapa jam? 8 jam, 9 jam. Semuanya kita berpuasa. Nah, puasa tu ibadat. Jadi dalam kita tidur ni, kita ibadat. Kita sedang dalam ibadat, jadi kita ibadat. Sebab bila kita tidur, mata kita tak lihat dosa, telinga kita tak dengar cakap-cakap tak baik, lidah kita tak berkata, hati kita tak berkata. Jadi kita sedang tidur. Dan kita sedang puasa. Jadi kita sebenarnya dalam ibadat. Tapi jangan memperbanyakkan tidur yang berlebihan. Yang berlebihan tu bagaimana? Kita sebagai orang manusia biasa, paling maksimum 8 jam sehari semalam. Dalam 24 jam tu 8 jam saya dalam sehari semalam. 8 jam tu dah 1/3 umur kita. Jadi kalau kita umur kita 60 tahun, maknanya 20 tahun hanya tidur saja. Rugi lah macam tu. Memanglah rugi. Sebab tu di sini kita para doktor kata 8 jam. Pagi kita orang Islam 6 jam sudah mencukupi. Tujuannya tidur tu apa? Tujuan tidur untuk kita dapat kerehatan tubuh badan dan kekuatan untuk kita melakukan ibadat. Itu tujuan tidur. Bukan untuk sepuas-puas tidur, tidak. Tetapi untuk dapatkan kekuatan. Jadi kalau kita bangun malam, lebih-lebih lagi sekarang bulan Ramadan, kita puasa, kita nak makan sahur. Mungkin kita bangun awal, taklah kita tunggu sampai subuh. Kita nak bangun tahajud sikit, kemudian nak siap-siap sahur. Mungkin kita bangun 1 jam setengah, 2 jam sebelum azan subuh. Habis Ustaz, penatlah kita. Siang hari kita balas tidur sikit. Itu namanya qailulah. Qailulah tu apa? Kita rehat di siang hari untuk mendapatkan kekuatan untuk malam hari beribadat. Sebab tu malam, jangan kita lambat-lambat tidur. Malam kita tidur awal. Kita lepas main tarawih, 9.30, pukul 10, 10.30, paling lambat 11. Kita sudah masuk malam, sudah masuk dalam tidur. Pukul 11 sampai pukul 3, 3.30, kita dah bangun. Berapa jam tu? Itu baru 4 jam setengah atau 5 jam. Kemudian pagi hari, kita selepas kita dah sembahyang subuh, dah baca Quran, dah apa-apa wirid, kita dah mula mengantuk, dah penat. Memang betul. Badan kita perlu rehat. Kita rehat 1 jam, 1 jam setengah, jangan lebih. Jadi komplitnya 6 jam, 6 jam setengah atau paling maksimum 8 jam yang kita sebut tadi. Dan kemudian itu kita tidur siang hari itu kita niat. Aku tidur ni ikut sunnah Nabi. Sebab Nabi SAW tidur qailulah. Pagi hari Nabi SAW tidur. Dalam mazhab Syafi'i rahimahullah ta'ala, qailulah, iaitu tidur siang hari dengan niat untuk bangun tahajud sunat pada waktu pagi sebelum subuh. Maaf, sebelum zuhur. Sebelum zuhur, pukul apa tu? Ikutlah. Pukul 9 ke, pukul 10 ke, pukul 11 ke, ya, pokoknya sebelum zuhur. Dalam mazhab Hanafi, sunat qailulah ni lepas zuhur. Jadi ialah kalau siapa nak mengantuknya lebih waktu pagi, dia pagilah rehat sikit. Kalau mengantuk lebih waktu petang, petanglah dia rehat sikit. Tapi diniatkan dia untuk nak bangun tahajud, untuk bangun sahur. Jadi kalau sekiranya dia tidur, malam pun bangun pun tidak. Jadi ini namanya seperti orang makan sahur tapi tak puasa. Tujuan makan sahur untuk puasa, tapi dia makan sahur tapi tak puasa. Sia-sialah. Jadi macam itulah juga kalau sekiranya misal kata dia tidur siang hari. Dia tidur tu untuk dapat kekuatan bangun malam. Malam pun dia tak bangun, sahur pun tidak, tahajud pun terkejut. Jadi kalau macam tu sia-sialah tujuan dia bangun ataupun dia qailulah,
tidur di siang hari. Jadi sunatlah ya kita tidur di siang hari itu dengan niat untuk kita dapatkan kekuatan untuk kita bangun pada waktu malamnya untuk kita beribadat pada Allah. Dan yang kelima daripada perkara yang makruh, yang keempat daripada perkara yang makruh, memakai celak ketika puasa. Hukumnya adalah makruh dan tidak membatalkan puasa. Hal ini menurut pendapat yang kuat dalam mazhab Syafi'i rahimahullah ta'ala. Sedangkan menurut pendapat Imam Malik rahimahullah ta'ala dapat batalkan puasa. Pakai celak. Pakai celak ni di dalam mazhab Syafi'i rahimahullah ta'ala dalam masa kita berpuasa makruh. Kenapa Ustaz makruh dalam puasa ni kita pakai celak? Sebab bila pakai celak ni, maaflah ya, mencantik-cantikkan diri. Apalagi kalau orang perempuan pula, makin tambah jambu lagi. Orang lelaki tengok pun, cantik dia ni. Nampak? Nauzubillah. Jadi ini sudah merosakkan hati orang-orang yang melihatnya. Jadi dengan sebab tu lah sini makruh dalam mazhab Syafi'i. Tapi tak batal. Tapi mazhab Malik, Imam Malik rahimahullah ta'ala mengatakan batal puasanya. Kalau macam tu lagi baik janganlah. Jadi kalau lebih baiklah kalau orang perempuan dalam masa berpuasa janganlah pakai celak ya. Kita nak maaf kata, kita nak tunjuk siapa? Kita ni tengah ibadat. Ya Allah Taala tengok kita. Cukuplah Allah melihat kita dengan dalam taat pada Dia. Tak perlu nak tengok orang-orang tengok kita, tak perlu ya. Dan yang kelima dan seterusnya akan kita sambung lagi insya-Allah taala ya. Ada banyak lagi perkara yang tentang masalah makro ni. Tapi saya pun tak maulah mengambil masa para jemaah dan juga para penonton terlalu lama ya. Jadi saya hadkan saja kepada setengah jam saja. Sebab apa? Yelah ni sekarang dah pukul 6. Nanti ada pula ibu-ibu di dapur nak masak-masak, nak siapkan berbuka ya. Jadi dengan itu kita berikan masa kepada mereka juga. InsyaAllah kita akan teruskan lagi pengajian kita ini pada esok petang insyaAllah jam 5.30 petang. Kepada mereka yang terlepas atau nak ingin mengulang kaji apa yang saya bicarakan petang ini, mereka boleh ikuti siaran ulangannya pada jam 9.30 malam di Facebook TM Fauzi Travel. Mereka boleh ikuti di Facebook itu. Dan demikian juga pengajian saya yang telah saya pimpin daripada awal 2 minggu yang lepas. Sebelum Ramadan lagi kita sudah mulakan pengajian tentang hukum-hukum puasa dan sebagainya. Para mereka yang terlepas dan ingin mendapatkan akan pengetahuannya, bolehlah pergi kepada YouTube yang telah pun kami uploadkan dia dan mereka boleh dapati pengajian itu insya-Allah melalui FB TM Fauzi Travel ataupun Ustaz TM Fauzi. Jadi itulah dia tuan-tuan dan puan-puan, minta maaf banyak-banyak ya dalam penyampaian saya. Mungkin ada silap kata, terkasar bahasa, tersinggung perasaan. Mana yang benar semua itu datang daripada Allah. Yang salah silap pada kelemahan diri saya sendiri. Minta ampun, minta maaf banyak-banyak. Marilah sama-sama kita berdoa dan mohon ampun daripada Allah. Allahumma ya Allah ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa-dosa kami. Ampunkanlah dosa ibu ayah kami ya Allah. Sungguh ibu kami telah bersusah payah untuk mengandung dan melahirkan kami ya Allah. Ibu kami bersusah payah menyusukan kami siang dan malam. Ya Allah, Kau tinggikanlah derajat ibu kami ya Allah. Sungguh setitis air susu ibu kami tak dapat kami balas dengan dunia dan isinya ya Allah. Demikian juga ayah kami ya Allah. Ayah kami bersusah payah mencari rezeki dan nafkah untuk memberi kami makan dan minum, untuk memberikan kami pelajaran, untuk menjadikan kami manusia yang berguna. Ya Allah, sungguh setitis peluh ayah kami tak dapat kami balas dengan dunia dan isinya ya Allah. Tinggikanlah darjat ibu ayah kami ya Allah. Letakkanlah mereka di tempat yang mulia di sisimu. Antara mereka yang telah kembali padamu, Kau luaskanlah kubur mereka. Masukkanlah bawah syurgamu dalam kubur mereka. Jadikanlah kubur mereka satu taman dari taman syurga. Janganlah Kau azab mereka ya Allah. Mereka juga hamba-hamba yang lemah, yang dhaif, yang mengharapkan rahmat dan belas kasihan-Mu. Kami tahu Engkaulah Tuhan yang maha luas rahmat-Mu. Engkaulah Tuhan yang maha kasih sayang. Engkaulah Tuhan maha pengampun dan Kau suka mengampunkan hamba-Mu. Ampunkanlah ibu ayah kami ya Allah. Demikian juga semua datuk nenek moyang kami. Demikian juga semua guru-guru kami. Demikian juga sekalian pakcik-makcik kami, adik-beradik kami yang telah meninggal dunia. Dan demikian juga semua para sahabat-sahabat kami, murid-murid kami dan sekalian kaum muslimin dan muslimat yang hidup dan yang mati. Ya Allah ya Tuhan kami, pada ibu ayah kami yang masih hidup, Kau panjangkanlah umur mereka dalam sihat walafiat, dalam amal dan ibadat. Ya Allah, jadikanlah anak-anak kami orang
orang yang salih dan salihah. Anak-anak kami yang masih belajar, Kau terangkanlah hati mereka, berikan mereka kejayaan dalam pelajaran dunia dan akhirat mereka. Anak-anak kami yang belum ditemui jodoh, kurniakan mereka jodoh orang yang baik-baik, orang yang beriman, orang yang ikhlas, orang yang bagus amalan dan akhlaknya, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, Kau jadikanlah Ramadan yang mensucikan kami dari sekian dosa kami. Ramadan yang mendekatkan diri kami padamu, ya Allah. Ramadan yang mendapatkan pengampunan-Mu, ya Allah, yang mendapatkan keridaan-Mu, ya Allah. Kami semua akan mati, ya Allah. Kami akan meninggalkan dunia ini, ya Allah. Kami akan balik menghadap padamu, ya Allah. Kami tahu kami bukan orang baik. Kami tahu kami banyak melakukan kesalahan, tapi kami mengambil kesempatan bulan Ramadan yang Kau janjikan pengampunan. Ampunkanlah kami, ya Allah. Rahmatilah kami, ya Allah. Jadikanlah saki baki umur kami dalam taat padamu, ya Allah. Kami tak mau jadi hamba yang derhaka, kami tak mau jadi hamba yang berdosa, tapi kami tak kuat, kami lemah, ya Allah. Kalau Kau tak tolong kami, tak ada siapa yang akan dapat bantu kami, ya Allah. Terimalah doa kami, kabulkanlah permohonan kami. Ashhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar. Ashhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar. Ashhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.